Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi hadana lihada Wa ma kunna linah laula an hadanallah Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Sedara dan sedari pengacara majlis Pengacara tinggal abang dia lah Mahathir Dulu saya suka dengan abang dia baca berita. yang saya kasih Datuk KSU Datuk awang orang adik jeman. So bila kita buat perhimpunan bulanan so kok mana pun dulu kan dulu Ketua Asia Usaha baru kawan politik tu Samsul. Sebab saya terima kasih banyak Dr. Samsul Timbalan Menteri banyak uh, tampung tugasan kita di KDN dan saya sendiri di Dewan Negara bahkan di Dewan Rakyat uh, menyelesaikan soal uh, perbahasan peringkat jatuhan kuasa sebenarnya tak ramai orang perasan peringkat jatuhan kuasa jauh lebih rumit sebenarnya kerana dia deal dengan isu-isu yang spesifik, precise, mengikut butiran perbelanjaan buah KDN Kamar khas memang area Datuk Samsul ya. Yeah. saya ucap terima kasih banyak-banyak apapun Samsul baru semalam saya sign setujuan cuti lah ah, balas, balas balik macam tu ya lah <laughs> Datuk Zakaria terima kasih banyak hari ini jadi tunjang pada acara pada penganjuran program kita Datuk Khalid tuah Polis Negara sekalian rakan-rakan yang saya muliakan Alhamdulillah bersyukur uh, saya takkan sentuh bahagian yang Datuk KSU berikan tadi uh, kerana hari ini uh, temanya immigration saya nak kaitkan begini Beberapa minggu lepas kita berkumpul di Desaru Waktu itu bahagian PG Puan Aina lead perbincangan kita Untuk merangka Bermuda Januari ke depan 12 bulan berikutnya menjelang tahun baru Di KDN ini rupa perjalanan kita Rupa perjalanan kita bagaimana Tonggaknya apa Programnya apa? Inisiatifnya apa? Keutamaannya apa? Masih segar dalam ingatan saya. Okey ya. Eh? Bagaimana saya nak kaitkan dengan tema himpunan bulanan kita kali ini? Begini. Perancangan jangka panjang bukan satu uh, aktiviti catatan kalendar tahunan. Dia beza. Perancangan jangka panjang, dia mesti ada nilai strategik. Okey ya. Eh? perancangan jangka panjang yang disusun sedemikian rupa gunanya menjadi landasan kita. Selama kita bergerak mengikut landasan yang kita sama-sama bincang, kita sama-sama muktamadkan, secara konsensus, saya penuh yakin perjalanan KDN untuk tahun depan itu akan jauh lebih uh, produktif. Okay. Kita dah clear apa kita nak capai. Now, cabarannya ialah Bagaimana kita dorong diri kita dan pasukan kita dan bahagian kita dan agensi kita dan jabatan kita untuk capai matlamat yang kita gariskan. Antara yang selalu kita guna pakai adalah KPI, Key Performance Indicators. Saya punya sedikit berbeza sudut pandang ini. Key Performance Indicators bukan sekadar mengukur pencapaian akhir. Misalnya KPI pintu masuk mesti seamless people's mobility goods mobility mesti seamless itu KPI-nya tapi sebelum sampai ke situ leaders kita semua nak kena monitor apa yang kita nak kena monitor bukan indicators KPI tapi yang kita nak kena monitor adalah performance drivers KPI boleh dicapai kalau ada orang drive ke situ ada manusia, ada pegawai, ada anggota Yang drive ke arah pencapaian KPI Mesti ada orangnya KPI itu hasil akhir Hasil akhir okay. KPI uh, Dr. Hebat misalnya DPP Daftar uh, Dokumen Pendaftaran Pelarian Quarter 1 tahun depan Kita akan tengok ya 4244 Dia akan tempatkan di kamp pengasingan BIDO Batch pertama, batch kedua. Itu dia punya KPI dia. Kita, doktor hebat dia ada anak buah dia. Kita, doktor hebat itu adalah performance drivers. Doktor hebat adalah performance drivers. Itu masuk, BSI dan KESAP yang kita buat masyarakat khas baru ni. Antara performance drivers dia apa? Pardi. Ha, itu performance drivers. Jadi yang kita nak kena sama-sama monitor, pantau, guide adalah performance drivers. Itu sudut pandang saya. Bila saya tengok dokumen begitu rencam bahagian PG dah sediakan dengan menggunakan pelbagai enjin AI generatif, dua tiga model enjinnya, saya perhatikan ada satu yang ni yang bahagian PG, poin yang saya dulu sebut ada lagi yang saya hebat-hebat AI Dia terlepas pandang juga Memang ada Apa yang missing link kat situ Dia tak sentuh soal Siapa pantau performance driver Siapa yang nak drive supaya KPI tu capai Itu point yang saya Kongsi pagi ini Betapa pentingnya Melangkah Januari ke depan Siapa yang lead Di bahagian structure kita ni kalau KSU, KSU lah, TKSU Dasar, TKSU Keselamatan, TKSU Pengurusan dan seluruh jalur organisasi di bawah KDN, setiap kita tu ada anak buah menjadi tanggungjawab kita. Dia ada responsibility, dia juga ada accountability. Dia ada tanggungjawab dan dia kena dipertanggungjawabkan. Dan nak bagi pasti semua rencana yang kita susun untuk drive KDN sebagai satu organisasi penting Ketenteraman dan keamanan awam ini, ketenteraman awam, keselamatan awam dan ketenteraman ini ialah untuk kita pastikan dalam senarai semak kita itu keupayaan leaders untuk monitor performance drivers. Itu message saya yang pertama. Baik, kerana temanya immigration, ya. Yeah. Mari kita secara jujur akui, di luar sana, fokus kepada KDN ni apa? Yang paling publik tak senang. Kita kayu ukur kita akhirnya adalah uh, penerimaan publik lah. Sistem penyampaian kita kan? Luar. Apa mereka paling kritikal terhadap kementerian? Dan kerajaan seluruhnya. Ialah kebanjiran, pendatang asing dan pelarian. tu. Sekali kita buat operasi, baru ni Dato' Luqman buat operasi di Selayang. Oh. Cuba tengok komen dalam sosial media. Semua sekali rentas. Markah penuh. Dia tunggu lama dah. Ya. Yang itu adalah usaha yang paling disukai. Dia tengok bahawa immigration dan KDN dan kerajaan ada ambil tindakan ke atas perkara yang menjadi punca keresahan. Satu bab. Bab yang kedua, kita ni kerajaan madani dan kena ada ihsan. Negara mereka kalau tak bergolak, mana mungkin mereka nak merentas laut sampai ke sini sabu nyawa. Kalau selamat, kalau tak selamat, Datuk Rosli kena pergi cari. Jumpa baru ni 43 orang, 14 selamat, bakinya meninggal. Mana mungkin dia boleh berlayar jauh berminggu-minggu? Sebab dia kata di sini ni syurga, heaven. Ya. Kita kena ada ehsan Di satu sisi pula Dasar semasa kerajaan Kita bukannya signatory kepada Convention pelarian 1951 bukan So what do we do? KDN yang nak kena jaga keamanan keselamatan ni Nak kena buat macam mana? Ya Nak kena buat macam mana? Dari segi dasar semasa Tidak ada perubahan dari segi Menandatangani atau tidak convention pelarian Apa beda pelarian dengan migran? Mampu bagi taklimat pada saya. Saya dulu mula-mula saya masuk 5 bulan 12 2022. Masa tu Tan Dahlan ketua saya usaha. Wan Ana masih PG dia lah atur taklimat briefing. Taklimat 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 segala macam taklimat. Antara taklimat yang masih berbekas saya ingatan saya Mampu Masa tu siapa nama Dr. Roslin Jilan Dr. Roslin? Ha? Ah, Suhaida. Kena tanya Dato' Roslin kalau buat database pegawai kita ni. Ah, Dato' Roslin. Kebetulan jiran Dato' Roslin. Jiran. Okay. Suhaida. Eh? Suhaida bagi. Bezanya apa? Tiga perkara. Ada tak elemen paksaan? Ada tak elemen eksploitasi? Ada tak elemen penipuan? Itu yang membezakan pelarian dengan migran. Ya, kalau yang membezakan ya, buruh paksa, migran, pelarian itu kayu ko dia. Maka lahirlah MAPO. Dia kuasakan apa? Uh, uh Atip Som. Trafficking in person and smuggling of migrant. Beza dia. Ya. Dan inilah yang sebenarnya menjadi cabaran sebenar buat kita. Okay. Kita menjadi pintu masuk. Pintu masuk. Dan dipilih kita sebagai destinasi. Pada masa yang sama, badan antarabangsa tergopong kita ni secara mikro. Semalam saya sebut dalam mesyuarat Post Cabinet, New York Times. Perdana menti forward, tengah mesyuarat tu forward. Sebab apa? Sebab ada dari Bangladesh, kerana negara dia bergolak, dia datang ke sini 5 tahun dulu, dia cerita pengalaman dia dalam detention Uh, pusat uh, tahanan immigration uh, depo immigration kita panggil pusat tahanan, depo immigration kemudian dia bagi uh, kenyataan New York Times, New York Times pun tak verify ke kita apa, tak ada, dia pun sebut angka kematian, keadaan begitu, keadaan begini dunia tentang Malaysia, ni saya ingat dulu saya pernah sebut, bila saya jumpa dengan wakil kita di Geneva dia orang pasir emas, sekarang dia kat United Nations dia kata kami daripada pagi sampai petang, kerja kami di Geneva tentang Malaysia, minat dunia tentang Malaysia ni, bukan minat, perhatian dunia tentang Malaysia ni adalah pertama, kematian dalam lokap. Kematian depo immigration. Orang hilang. Layanan Malaysia terhadap kelompok minoriti. Layanan Malaysia terhadap pelarian. Tua je. Dunia tak kisah cost of living ke. Ya. Itu dia tak peduli. Itu bukan urusan dia. Agenda Mui Putra ke? Itu bukan. Itu domestik. Dunia tengok. Dan kita pula, KDN ini, kita di depan sekali dalam membentuk wajah negara dari sudut pandang antarabangsa. Isu-isu hak asasi dan sebagainya. Ya? Sebab itu kalau kita tengok di luar, dia hidup balik. IGP jadi tumpuan lah. Semalam dia jumpa keluarga Indira. Semalam. Okey. Insiden tembakan di Alor Gajah. Terbit video, audio rakaman. Ya, semua jadi isu. Kemudian keputusan mahkamah, orang hilang, siapa? Amri, Pastor Kau. Ini semua isu-isu dinamik yang memerlukan kita di KDN ini lakukan secara berprinsip. Saya mudah tell the whole truth. Cari kebenaran berdasarkan prinsip undang-undang. Mudah, jadi kita boleh tidur nyenyak Ya, tidur nyenyak Macam kita uruskan ketika gelombang tinggi Dalam isu Al adik Zara Tempoh hari Tinggi gelombangnya Panas bahangnya Dan sama-sama kita buat keputusan Parlimen tempatnya Yes, prinsipnya nak cari kebenaran Apa sebenarnya Dan kebenaran hanya boleh dicari Bersandarkan kepada undang-undang Bukan melalui komen, tiktok, social media dan sebagainya. Bukan. Itu caranya. Lalu kita usulkan apa? Gali semula. Kita usulkan apa? Inquest. Ya. Dan Alhamdulillah. Relatifnya, reda. Tak ada lagi demonstrasi besar. Walaupun tak semua boleh setuju dengan kita. Tapi that's how we do things. Ya. Prinsip kita mudah. Tell the whole truth. Laksanakan gunakan semua kuasa yang ada mengikut undang-undang. Ya. Sebab itu saya sebut bahagian yang kedua ini. Ya. Pertama sebelum belum belum lari sikit nak mengikuti pengucap ni dia kena pastikan isi ucapan dia difahami seperti mana dia nak audien faham. Ha ya. Atu aja. Betul tu ulang-ulang-ulang. Saya kata kita dah berkumpul di Desa Ru dengan menggariskan satu rencana strategik sepanjang tahun depan. Rencana itu lengkap keutamaannya, prinsipnya, tonggaknya, inisiatifnya, kluster, segala macam. Dan kita ada sasaran nak capai. Separuh penggal kita ada mid-term review kita punya plan, jalan atau tidak. Kita buat tu. Baik. Untuk memastikan target yang kita nak capai itu berhasil, kita kata kayu ukurnya KPI, tapi tanggungjawab kita adalah monitor performance drivers. Okay, ya. Itu mesej yang pertama. Mesej yang kedua, saya kata, di luar sana, tak puas hati rakyat terhadap kita ialah antaranya, isu kebanjiran pendatang asing. Isu pen kebanjiran pelarian, refugees. Refugees, kita bukan signatory kepada konvensyen pelarian Dan bukan kita yang kumpul datanya Data dikumpul oleh pejabat UNACR Mereka yang kumpul data, mereka yang buat interview Mereka yang uh, kemudian buat tapisan, mereka yang bagi kad ya? Dan uh, pejabatnya dekat dekat rumah Panglima Katan Tentera tu dekat situ pejabat dia. Ya, SP bagi tahu saya selang sebulan hampir setiap bulan pun ada demonstrasi, tiap-tiap hari demonstrasi. Siapa yang buat demonstrasi? Pelarian ini dia. Ya. Antaranya dia kata dia dah mohon online. Mohon online, UNHCR tak bagi jawapan. Dia dah datang sini dah. Permohonan atas kalian. Belum tahu keputusan dia dah sampai di Malaysia. Dia tunggu lama, tak dapat kad. Dia pergi ya, demonstrasi kat depan pejabat UNHCR. Antaranya. Tiap bulan. Iran, Yemen, Somalia, ya, Bangladesh, Myanmar, you name know I mean, it, semua. Negara bergolak. Nama pun negara bergolak, maka dia datang. So UNHCR. Ya. Dan UNHCR kalau semalam dia dalam New York Times, dia kata, kita tak bagi akses pula masuk depo immigration. Si ingat saya tahun ini baru dua kali kita terima surat. Di mana UNHCR kata dia nak datang jenguk depo immigration. Dua kali baru. Tapi dia bagi tahu dunia kata kita sekat tak bagi. So itu semua kita nak kena manage dari segi persepsi. Ya, baik. Tapi kita buat ini bukan kerana dunia perhati kita. Kita buat ini bukan kerana kita bimbang uh, tip report you know, state secretary menyebabkan kita merudum tier 3, tier 2 watch list, count tier 2 kita nak maintain. Maka bukan soal itu semata-mata. Kita buat ini kerana kita ada tanggungjawab moral. Kita ni manusia. Nak urus itu biar secara bermaruah. Manusia tu ada harga diri, ada maruahnya. Ya. Termasuklah manusia yang namanya pelarian. Ya. Dan dia campur semualah. Yang memang negara bergolak, maka dia layak dapat perhatian UNHCR untuk UNHCR kemudiannya, Malaysia bukan destini. Malaysia adalah negara transit UNHCR daftar kemudian cari negara ketiga. But geopolitik dunia sudah berubah. Pertama, peruntukan United Nations, UNSCR itu se sekarang pun sudah menyusut. Ya. Selama ini, bantuan utama datang pada Amerika Syarikat. Amerika Syarikat punya dasar sekarang, Trump 2.0, yang ada orang luar yang ada dalam negara pun disuruh keluar. Sahkah kata dia nak terima pelarian luar, memilih dia menjadikan dia sebagai negara ketiga. Itu perubahannya. Akibatnya yang berada dalam negara kita, peluang untuk mereka di tempat di negara ketiga semakin tipis kecuali masih ada beberapa negara. So kita nak kena uruskan perkara ini dalam konteks tanggungjawab sebagai kerajaan dan kita pula yang pikul tanggungjawab ini. Baik, saya bagikan satu gambaran itu nak merasakan bahawa kena pakat tumpang rasa beratnya tugas ini. Ini bukan tugas Dr. Hebat saja, bukan tugas Dr. Halim, dah TKSU keselamatan. Dr. Halim lah. Kan? Tentu kan Tak. KDN ni kekuatan kita adalah kerana SPD Core kita. Kerja bersama. Ya. Dan kita ni ada dengan kekuatan masing-masing. Kelebihan masing-masing. Pengalaman masing-masing. Itulah kekuatan kita. Saya seorang tak mampu. Saya dengan Samsul lagi tak mampu tak mampu, ganding macam mana pun, kami bertiga dengan KSU pun tak mampu. Kekuatan kita akan hanya hadir bila kita gabungkan kekuatan bersama, kelebihan bersama. Ya. Yang ini prinsip yang saya nak betul-betul ajak kita semua. Ya. Kadang-kadang seorang tu excel di satu tempat. Bila berlaku per perubahan, dia beralih ke satu tempat lain. Belum tentu excel dia dan kompeten dia itu berubah tempat baru, tempat baru perlukan set of competency yang berbeza. Tak jadi. Sebab itu siapa yang belajar pengurusan sudah tentu pernah membaca prinsip yang disebut Peter prinsip. Peter ni seorang management writers. Nama penuhnya Lawrence Peters. Okey. Dia punya teori dia adalah seorang yang asalnya cemerlang di satu tempat. Kemudian naik pangkat kerana kecemerlangan dia. Tempat baru dia tu memerlukan set of competency yang berbeza. Cikgu, cikgu cemerlang. Excel eh, cemerlang, naik pangkat dia pengetua. Dia tak ada leadership skill. Contoh. Contoh. Ya. Jangan sebar pula nanti kata habis menteri dalam negeri kata cikgu naik pangkat tak tu habis. Panjang sekarang ni. Masalah. Saya tengah cerita pasal Peter Principal. Ya. Pakar bedah. Pakar bedah Oh, betul-betul lah. Pakar pedah yang cukup cemerlang Naik pangkat jadi pengarah. Belum tentu cemerlang dengan tugas baru. Profesor. Masa mengajar. Bagus semua. Masuk kelas pun, masuk orang kuliah. Nota satu pun tak. Cerita sebut. Hari ini tajuk kita tentang undang-undang tanah. Takrif tanah ialah apa-apa yang terdapat di, di, atas dan di bawah air. Air itu pula mestilah air yang tidak bergerak. Segala macam dia takrif undang-undang tanah. Tiba-tiba jadi naik chancellor atau timur laut Belum tentu lagi. Yang ini, teori ini diperhati oleh Lawrence Peter. Maka dia pun sebut begitu. Dan saya perhatikan betul. Dalam konteks kita pun kadang benar berlaku. Berlaku kat kita sendiri. Berlaku kat kita sendiri kadang-kadang. Jadi, mesej yang ketiga ini adalah kita hanya jadi hebat untuk drive tugas hakiki KDN. Tak kira di mana cabang agensi atau jabatan kalau kita bekerja sebagai satu pasokan lah. Di mana pentas kita? Sama ada apa nama top 5 ke, post cabinet ke, strategic meeting ke, itulah platform kita sebenarnya. Itu mesej yang ketiga. Saudara, tiga perkara saya sebut, saya sebut rancangan strategik hala tuju KDN kita buat bersama-sama di Desa Banyak perkara tapi tanggungjawab sekarang is to monitor performance drivers Yang kedua Saya sebut Dunia perhati kita dan konteks KDN Semuanya tentang isu hak asasi ya, Orang hilang segala macam ni Dan Kerana itu Ini core business Jabatan immigration Selain pada tugas lain Dia perhatikan yang ini ya, Kerana itu apa beza dengan kita luncur kalori trak baru tadi? Dengan tajuk ni? Ada kaitan. Ya? Sebab sokongan logistik itulah membolehkan pegawai kita lebih confident menjalankan tugas. Ya? Jadi kita luncurkan pagi ni. Jadi timbalan ketua pengarah bagian pekat kuasaan, Luqman. Ya? Luqman saya bagi uniform kat dia je, selesai. Bagi uniform aja. Bagi jawatan tak ada uniform, tak over tu lagi. Bagi uniform aja. Dia akan pakai tu tak kira Haa tu kelebihan Luqman Ya Dan bagi dia tugas tu Tengok dia buat baru ni Ya Dia tangkap Termasuk yang pemegang kad UNHCR 641 dia tangkap Ya Dan saya tahu di bawah Jabatan Peguam Negara Tahun 2005 Memang ada keluar pekeliling Status dari segi bila penguatkuasa kita tangkap Keadaan bagaimana Yang Mereka tu ada sedikit immunity Tak membolehkan kita tengok mereka tu sebagai melakukan kesalahan di bawah akta imigresen. Memang tahu tak ni? Ada perkeliling Jabatan Peguam Negara tu. Tahun 2005 dulu. Jadi menyebabkan pegawai kita ni, kad UN siapa ni? Boleh bekerja ke tak boleh bekerja dia ni? Dia masuk di bawah akta kesalahan imigresen yang mana? Overstay, kosong tanpa dokumen, salah guna pas. Yang ini semua kita nak kena pastikan dipatuhi sampai ke bawah. Sampai ke bawah. Perkeliling satu bab. Cara memahami dan melaksanakannya. Itu yang sekarang ni, Datuk IGP kena berdepan tu. Tok Kumar semua kena berdepan. Ya. Siden di Melaka. Berpakaian sopan itu kita pertahankan. Tak ada siapa beza di kalangan kita. Tak kira lah apa pun. Berpakaian sopan itu ya adalah perkara yang kita pertahankan. Tak ada beza pendapat. Ya. Kemudian, Tugas utama pasukan polis apa dia? Menerima laporan. Itu tugas dia. Okey. Jadi keadaan bagaimana? Sekalipun laporan tu tetap kena ambil. Okey. Tetap kena ambil. Itu tak ada basa-basi lah. Ya. Yang itu, di satu sisi ada pekeliling? Ada. Pekeliling tu panduan kita lah. Tapi di mana keadaan yang boleh menyebabkan publik rasa, eh apa ni? Aku nak ambil report. Kemalangan berlaku. Aku nak kena bersegera ambil buat report ni. Ya, Yang menjadi kekangan apa dia? Pakaian yang dianggap tidak sopan. Ya, yang mana satu nak buat dulu. Ambil report lah. Ambil report. Malam kita bincang. Dalam jemaah menteri pun kita bincang. Semalam saya dah sampaikan dalam masyarakat post kabinet. Isu dia adalah bagaimana Datuk IGP nak peturunkan kepada 120 ribu, 120 ribu anggota. Faham seperti mana keadaan ini. Kalau tidak dia jadi, 395 ribu report sebulan tu tak jadi apa. Ya, satu je. Tak ambil, hak tu jadi nilai berita. Hak tu jadi nilai berita. Banyak mana polis terima sebulan? 395 ribu itu biasa, kerja polis memang ambil report. Sekali berlaku, polis tak ambil report. Itu ha, je nilai berita. Itu ha, kita duduk menjawab. Eh. Itu ya. ya. Jadi, soal pokoknya apa? Ambil, terima. Sebab kita berurusan dengan publik. Itu situ dulu. Okey? So, tiga perkara. Buah hujung tu, buah pesanan sikit je untuk lah. IGP. Dia akan uruskan dalam organisasi dia. Tapi saya sampaikan tiga perkara dalam himpunan terakhir kita pada uh, apa nama Disember ini. Saya bisik dengan Samsul tadi slide tadi kan, pertukaran pegawai masuk pegawai keluar. Pada hujung pegawai keluar tu tengok gambar menteri. Eh, betul, keluar juga ke kita betul. Ah, oh, jadi ya, betul lah. Saya pulangkan balik pada pengurusi. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.